الحمد لله الذي دعا المسلمين إلى الجماعة والاتحاد ليكونوا سادة أعزاء أبطالا أقوياء، والله قوي عزيز. أحمده سبحانه وتعالى وأسأله أن يؤلف بين قلوبنا وأرواحنا وأن يجمع شملنا وصفوفنا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أسند إلى المسلمين قيادة الأمم والشعوب. وقال تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا أيها الناس اتقوا الله وأوصيكم وإياي بتقوى الله faqad fazal muttaqun. Kaum muslimin yang berbahagia, bersama-samalah kita bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala dengan mengambil iktibar atau pengajaran terhadap segala bencana dan malapetaka yang telah dan sedang berlaku dalam kehidupan masyarakat kita dewasa ini dengan berbagai-bagai ragam rupa dan bentuk. Kerana itulah adalah dengan dugaan dan bala Allah Subhanahu wa taala kepada sekalian manusia. Semoga dugaan dan bala yang berlaku ini akan menyedarkan orang ramai supaya mereka bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala dan berfikir dengan penuh keinsafan dan hati yang khusyuk kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita sekarang sekurang-kurangnya sedang menghadapi dua ujian besar yang melanda negara kita. Antaranya ialah kenaikan harga barang. Yang kedua ialah ujian kehilangan pesawat MH370 yang hampir sebulan lamanya. Pada keadaan yang berlaku ini, semua mungkin bagi orang lain mempunyai andaian jawapan dan keputusan tersendiri, di mana bagi mereka kesemua ini berpunca daripada tekanan ekonomi dunia ataupun berkaitan dengan kehilangan pesawat, dikatakan dengan berbagai-bagai teori, antaranya angkara pengganas, kerosakan dan lain-lain teori, termasuk punca daripada juruterbang. Wallahu alam. Kaum muslimin yang berbahagia, bagi kita sebagai orang yang beriman, kita telah pun ada pegangan dan pengajaran tersendiri untuk mengambil iktibar tauladan terhadap semua yang berlaku ini. Maka dalam perspektif Islam, kedudukan ini semuanya antaranya berpunca daripada sebenarnya dugaan Allah Subhanahu wa taala terhadap umat manusia, yang antara lain adalah berpunca dari tindak tanduk mereka sendiri. Hal ini pernah berlaku dengan lebih parah sekali terhadap penduduk Sabah, yaitu negeri Yaman tua, seperti yang dikisahkan dalam Al-Quranul Karim, di mana firman Allah Subhanahu wa taala yang berbunyi: A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Laqad kana lisaba'in fi maskanihim ayah, jannatani 'an yaminin wa shimalin, kulu min rizqi rabbikum washkuru lahu baldatun thayyibah wa rabbun ghafur. فأعرضوا فأرسلنا عليهم سيل العرم وبدلناهم جنتين ذواتي أكل خمط وأثل وشيء من سدر قليل ذلك جزيناهم بما كفروا وهل نجازي إلا الكفور. Surah As-Saba ayat 15 hingga 17, yang bermaksud, demi sesungguhnya adalah bagi penduduk Sabah itu satu tanda yang membuktikan kemurahan Allah terhadap mereka di tempat tinggal mereka, iaitu ada dua buah ladang yang luas lagi subur yang terletak di sebelah kanan dan sebelah kiri negeri mereka. Lalu dikatakan kepada mereka, makanlah dari rezeki pemberian Tuhan kamu dan bersyukurlah kepadanya. Negeri kamu ini adalah negeri yang baik, aman dan makmur, dan Tuhan kamu adalah Tuhan yang pengampun. Maka mereka berpaling, yakni ingkar, tidak bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Lalu kami hantarkan kepada mereka banjir yang membinasakan
dan kami gantikan 2 buah ladang mereka yang subur itu hanya dengan 2 pokok yang pahit buahnya dan pohon-pohonnya yang jarang berbuah serta sedikit pohon-pohon bidara. Demikianlah kami membalas mereka disebabkan kekufuran mereka, dan sebenarnya kami tidak menimpakan balasan yang demikian melainkan kepada orang-orang yang sangat kufur. Penduduk Sabak iaitu penduduk Yaman tua yang telah pada mulanya diberikan nikmat kehidupan yang melimpah ruah, negara yang makmur oleh Allah Subhanahu wa taala. Tetapi oleh kerana mereka telah mengabaikan tanggungjawab untuk bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala, bahkan bukan saja mengabaikan nikmat Allah, tetapi mereka ingkar, tidak mahu menerima ingatan dan pengajaran yang diberikan oleh Allah, disampaikan melalui rasul-rasul mereka dan ulama-ulama mereka. Maka akibatnya Allah Subhanahu wa taala menukarkan keadaan mereka yang penuh nikmat dan makmur subur kepada bencana banjir yang membinasakan semua tanaman mereka, serta pula mengurangkan pendapatan mereka disebabkan hasil tanaman yang sedikit dan tidak baik. Demikian juga pernah berlaku di zaman Nabi Yusuf AS, kemarau selama 7 tahun, satu kemarau panjang yang merupakan malapetaka besar kepada umat Nabi Yusuf. Juga pernah berlaku di zaman Rasulullah ketika umat Islam menghadapi krisis pentadbiran dan kemarau. Kaum muslimin yang berbahagia, kita umat Islam di negara kita sekarang menghadapi krisis kenaikan harga barang yang rata-rata semua penduduk merasakannya, walaupun dalam jangka yang mungkin tidak munasabah. Maka apakah kita tidak boleh mengambil iktibar dengan apa yang telah berlaku dengan peristiwa-peristiwa yang dikisahkan dalam Al-Quran? Kita cukup mengenali tempat kita ini, bumi kita yang subur, yang kaya raya, makmur, cukup nikmat kalau nak dibandingkan dengan setengah-setengah tempat dalam dunia ini. Adalah amat ditakuti kalau nikmat yang sedang diterima ini digantikan Allah dengan malapetaka dan bala bencana yang membawa kepada kesengsaraan yang tidak sudah-sudah, selepas satu datang lagi, selepas satu demi satu, wa na'udzubillah min dzalik. Oleh itu, untuk mencapai kurniaan Allah dan rahmat Allah, maka semua bentuk kemungkaran dan kemaksiatan yang dengannya membawa kepada kemurkaan Allah hendaklah segera dihentikan. Perlu dipahamkan lagi bahawa maksiat adalah bentuk fahaman dan ideologi juga perlu dibendung daripada diteruskan membiak, dan tidak punya masa yang banyak pada kita untuk ditangguh-tangguhkan lagi. Andainya kita ingin melihat umat dan negara ini berada dalam keredaan Allah Subhanahu wa taala, paling kurang dalam tindakan ke arah ini semua ialah dengan menyekat umat Islam dari melibatkan diri ke dalam kancah kemungkaran dan kemaksiatan tersebut. Kita percaya dewasa ini bukan saja masih ada yang terlibat, tetapi tidak kurang pula umat Islam sendiri ada yang memainkan peranan utama bagi membantu menghidupkan tempat-tempat mungkar dan maksiat di negeri kita. Insaflah dengan segera, bukan insaf hanya apabila kita merasa tergugat akan kepentingan dunia, tetapi yang perlu kita takut adalah balasan Allah di negeri akhirat yang bakal kita terima. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, innar rajula la yuhramur rizqa bidzambi yusibuh. Hadis rawahu Al-Hakim bi isnad sahih, yang bermaksud sesungguhnya seorang lelaki itu dihalangkan rezeki disebabkan dosa-dosa yang dilakukan olehnya. Kaum muslimin yang berbahagia, kemusnahan, kebinasaan dan malapetaka di bumi, di darat, di udara, di lautan, semuanya itu adalah berpunca daripada tangan-tangan manusia itu sendiri yang melakukannya. Ini jelas seperti yang difirmankan Allah dalam surah Ar-Rum, zaharal fasadu fil barri wal bahr bima kasabat aydin nas yudhiqahum ba'dal ladzi 'amilu la'allahum yarji'un qul siru fil ard fanzuru kaifa kana 'aqibatul ladzina min qabl kana aktsaruhum musyrikin faqim wajhaka lid-dinil qayyim min qabli an ya'ti yaumun la maradda lah minallah yauma idzin yasaddaun. Yang bermaksud telah timbul berbagai-bagai kerosakan dan bala bencana di darat dan di lautan dengan sebab apa yang telah dilakukan oleh tangan-tangan manusia, yakni timbulnya yang demikian kerana Allah hendak merasakan mereka
sebahagian dari balasan perbuatan buruk yang mereka telah lakukan, supaya mereka kembali insaf dan bertaubat. Katakanlah, mengembaralah kamu di muka bumi Allah, kemudian lihatlah bagaimana kesudahan orang-orang yang telah lalu, yang telah dibinasakan Allah. Kebanyakan mereka adalah orang-orang musyrik. Jika demikian keadaannya, maka hadapkanlah dirimu, wahai Muhammad, ke arah agama yang betul, sebelum datangnya dari Allah hari yang tidak dapat ditolak. Pada hari itu manusia akan berpecah kepada dua golongan. Kaum muslimin yang dirahmati Allah, al-fasad atau kerosakan dalam ayat ini dijelaskan oleh Al-Qurtubi ialah termasuk perbuatan-perbuatan syirik dan ajaran sesat yang berlaku dalam negara. Maka hilang keberkatan pada pekerjaan, melakukan maksiat dan mungkar, merompak, melakukan penindasan dan kezaliman. Kesemuanya ini adalah di antara bentuk-bentuk fasad atau kerosakan yang akan mengakibatkan kemerosotan hasil pertanian, pembangunan dan pertanian, dan lain-lain. Kemaslahatan manusia tergugat, ekoran hilangnya berkat daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dalam perjuangan kita menentang bentuk-bentuk fasad ini semua, sudah semestinya banyak ujian dan dugaan Allah Subhanahu wa ta'ala yang akan ditempuhi, dan ujian-ujian ini semua akan dapat diatasi dengan ketenangan, kesabaran kita semua. Pernah juga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam meminta para sahabat berdoa kepada Allah supaya bencana dan malapetaka yang dihadapi mereka dihentikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Oleh yang demikian, umat Islam di negara ini juga perlu pertingkatkan semuanya doa kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, supaya semua bencana dan malapetaka, ujian dijauhkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala daripada kita semua. Ingatlah bahwasanya bencana dan malapetaka ini akan terus berkembang andainya keredaan Allah Subhanahu wa ta'ala tidak diutamakan. Akibat dari itu, umat Islam akan menjadi sendaan dan mainan oleh musuh-musuh Islam. Itulah yang menjadi kelaziman kepada hidup ini. Apabila kebenaran itu diketepikan, maka datanglah pula kebatilan mengambil tempatnya, kesesatan mengambil tempatnya. Dan sesungguhnya memerangi kebatilan itu sebenarnya lebih membebankan serta banyak risiko berbanding dengan menerima saja kebenaran perintah Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita akan kuat dan selamat dan dirahmati Allah apabila kita terus segera laksanakan arahan-arahan Allah Subhanahu wa ta'ala. Tetapi kalau kita suka menangguhkan perintah Allah, kita bimbang, doa kita dan harapan kita Allah tidak akan layan sama sekali. Oleh itu, takutlah kuasa Allah dan kemurkaan Allah, tidak kira di mana kita berada dan tidak kira siapa kita dalam dunia ini. Kaum muslimin yang berbahagia, ujian Allah ke atas manusia terkadang sehingga sampai peringkat di mana mereka rasa terpaksa, yakni tidak ada daya dan kekuatan lain yang dapat menolaknya kecuali kembali kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Firman Allah Subhanahu wa ta'ala, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, amma yujibul muddarru idza da'ah, surah 6 ayat 62, yang berarti siapakah yang dapat memperkenankan, yakni menyahut doa orang yang terpaksa bila berdoa meminta kepadanya. Samalah seperti peristiwa yang berlaku pada hari ini. Sebagai kesimpulannya, kehilangan MH370, pada saat ini negara terpaksa mengadakan solat hajat dan berdoa secara besar-besaran. Maka hikmat di sebalik keadaan ini ialah, yang pertama, marilah kita sentiasa bergantung kepada kuasa dan pertolongan Allah pada setiap masa senang atau susah, dan tidak lupa kita mengeluarkan zakat harta, benda dan pendapatan dengan sewajarnya. Kedua, jadilah kita orang-orang yang bijak dalam mengatur kehidupan, iaitu sebarang rancangan, program dan tindakan yang dilakukan hendaklah bertepatan dengan keredaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Ketiga, utamakan perintah Allah Subhanahu wa ta'ala daripada dorongan hawa nafsu, agar perjalanan kita akan diakhiri oleh husnul khatimah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Walau anna ahlal qura amanu wattaqaw lafatahna 'alaihim barakatin minas sama'i wal ard walakin kadzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Yang bermaksud,
Sesungguhnya sekiranya penduduk negeri itu beriman serta bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, kami akan membuka kepada mereka pintu-pintu pengurniaan yang melimpah berkatnya dari langit dan bumi. Tetapi mereka mendustakan Rasul kami, lalu kami timpakan mereka dengan azab siksa disebabkan apa yang mereka telah usahakan. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim, wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dzikril hakim, wa taqabbala minni wa minkum tilawatah, innahu huwal ghafurur rahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallim wa yaqulu tabaraka wa ta'ala lana alhamdulillahi alamin. Alhamdulillahilladzi anzala ala 'abdihi al-kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja qayyiman liyunzira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshiral mu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran hasan. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim ala hadzal nabiyil karim sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Faya ikhwanil muslimin, ittaqullah subhanahu wa ta'ala haitsuma kuntum wa'lamu anna Allah bima ta'maluna basir. Sedang Jumaat yang dirahmati Allah, sekali lagi saya berseru diri saya dan tuan-tuan para jemaah sekalian, marilah kita sama-sama mempertingkatkan iman dan takwa kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala walaupun di mana kita berada, kerana sesungguhnya Allah Subhanahu wa ta'ala itu Maha mengetahui dan Maha melihat segala perbuatan dan amalan kita, sama ada zahir maupun batin. Mudah-mudahan kita senantiasa berada dalam rahmat pemeliharaan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa ali sayyidina Muhammad kama shallaita 'ala sayyidina Ibrahim wa 'ala ali sayyidina Ibrahim wa barik 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad kama barakta 'ala sayyidina Ibrahim wa 'ala ali sayyidina Ibrahim fil 'alamin innaka Hamidum Majid. Wardallahumma 'anil khulafa'ir rasyidin sadatina Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa 'an baqiyati sahabati wal qarabati wat tabi'in wa tabi'ut tabi'in bi ihsanin ila yaumiddin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'wat wa ya qadhiyal hajat. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma inna nas'aluka an tu'ida al islam wal muslimin wa an tu'liya bi fadlika kalimatal haqqi wad din wa an tashmala bi inayatika wa tawfiqika maulana al malik al muqtasim billah muhibbuddin as-sultan al hajj Abdul Halim Muazzam Shah ibn al marhum as-sultan Barili Shah wali hadisumul amir Tunku al hajj Abdul Malik ibn al marhum as-sultan Barili Shah. Allahumma mnahhum ar-rasyad wa fi'hum lis-sadad wa aslih bihim al ibad wal bilad waj'al taqwa lahum khairaz zat innaka ra'ufur rahimun jawad ya latifan bil ibad ya arhamar rahimin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Ibadallah, innallaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wal yatama wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghi ya'zukum la'allakum tadhakkarun. Fazkurullahal 'azimal jalil yazkurkum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa la dzikrullahi akbar. Wallahu ya'lamu ma tasna'un. Aqimus shalah.